بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا فنفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم اجعلنا من أهل القرآن واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالكم أيها الجماعة؟ الحمد لله. الحمد لله جميل. الحمد لله كل شيء خير. أين نحن؟ 78. نعم. الآية كيف نقول في اللغة العربية؟ ثامنة وسبعون أو 87. boleh? يلا نحن نبدأ بتلاوة القرآن أولا. التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. جميل ما شاء الله. Kalau kita ingat semula ayat 77 dulu. Okay. Ayat 77 ini berkenaan apa? Menjual beli, mengutamakan, mengubahkan ayat-ayat Allah Subhanahu, perjanjian Allah Subhanahu, atau mengubahkan apa kita panggil mencabuli sumpah seorang. Jadi dia tak mau ikut, tidak mahu memenuhi sumpah dia. Allahu Akbar. Jadi di sini Allah, yani dalam ayat ini berapa kali darajat azab ini kan? La khalaq, yang pertamanya la khalaqa lahum fil akhirah. Tiada apa-apa manfaat faedah bagi mereka di akhirat nanti. Wala yukallimuhum, Allah tidak akan berbicara, tidak sembang dengan mereka. Allah wala yanzuru ilaihim fi yaumil qiyamah. Pada hari kiamat itu Allah SWT tidak akan memandang kepada mereka, tak ada pandang. Allah wala yuzakkihim, tak ada tazkiyah, tak ada sucikan mereka, membersihkan mereka. Mensucikan apa maksudnya? Yani mengampuni dosa mereka, tak ada yuzakkihim, yani walahum adzabun alim. 5 kali Allahu Akbar. Adzabun alim, azab yang pedih ini yani. Jadi kita kata apa di sini? Yani orang yang mengutamakan ayat Allah Subhanahu wa taala, mengutamakan faedah dunia yang sedikit ini dan mengubahkan ayat Allah Subhanahu wa taala, seolah-olahnya dia buat apa? Dia sebenarnya nak menghakimi atau dia menggunakan ayat-ayat ini
untuk manfaat diri dia, untuk manfaat syakhsiyah dia. Jadi ini siapakah engkau ini? Engkau seorang makhluk di sini. Ini Khaliq, si pencipta ini, si Khaliq ini, Al-Khaliq, Rabbul Alamin yang suruh ayat-ayat ini. Jadi kamu tidak berhak untuk mengubahkan itu. Jadi bagi kamu ini azab akan jadi sangat pedih. Tidak dapat apa-apa. Tadi di dunia ini nak mengutamakan faedah dunia yang sedikit ini, jadi di akhirat nanti sedikit pun kamu tidak akan dapat beroleh. Tidak dapat. La khalaqa lahum. Satu lagi, mau kita kata apa? Kita mau cakap dengan seorang, walillahi matsalul a'la. Jadi Allah tidak akan sembang, tidak akan berbicara dengan mereka. Sebab yang hari pada padang mahsyar itu, di hari mahsyar ini, jadi manusia memang nak mempertahankan diri dia, kan, nak memohon keampunan, maghfirah daripada Allah SWT dan sebagainya. Jadi tak ada la kalam, tak ada berbicara itu, tidak ada perbuatan itu. Lagi satu, wala yanzur ilaihim, tidak ada nazar. Allah tidak akan memandang mereka, tidak. Jadi jika Allah Subhanahu wa taala memandang kepada si hamba dia, walaupun satu saat, kurang daripada saat pun, yani zarah contohnya, itu cukup bagi kepada si hamba ini untuk masuk ke syurga nanti. Sebab Allah SWT akan memandang dia, pandang apa maksudnya? Ini rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wala yanzur ilaihim, tak ada, wala yuzakkihim, tidak ada maghfirah. Zakat di sini maksudnya apa? Kita boleh ingat daripada surah wasyamsi waduhaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Zakkaha, yani nafsu yang telah menyucikan diri dia daripada dosa-dosa itu. Jadi sudah dapat maghfirah daripada. Wala yuzakkihim, jadi walahum adzabun alim. Bagi mereka azab yang pedih ini. Ayat seterusnya ini berkenaan dengan ahlul kitab sekali lagi. Wa inna minhum sekelompok atau sesetengah atau di antara ahlul kitab ini, wa inna minhum la fariqan. Fariq apa maksudnya fariq? Pihak kan? Pihak. Wa inna minhum لفريق وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب. لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. Tidak. Boleh duduk. Okay, bismillah. Wa inna minhum, inna kita tahu ini kan, ini maksud sesungguhnya. La ini apa maksudnya? La di sini.
menandakan taukid lah, benar-benar. Ini jom kita belajar satu yang kita pernah belajar ini. Allah, mungkin sebelum corona ya Allah. Lah ini memang salah satu jenis taukid yang penegasan itu tegas, tapi ini dipanggil muzahlafah. Lam muzahlafah. Lam muzahlafah. Okay. Lam muzahlafah sebenarnya taukid ini. Zai or Zal? Z ra Z مزحلفة لام مزحلفة Z. Okay, apa ini tegas yani penegasan. Fariq ini maksudnya fariq ini segolongan. ya, fariq ini sebenarnya dalam bahasa Arab itu dipanggil team. Pasukan lah. Pasukan. Ya, kalau contohnya football team, dah fariq Real Madrid contohnya, fariq Barcelona, football team biasanya. Atau team biasa juga, team kumpulan. Contohnya geng-geng itu kan dalam bahasa yang baru ini. Jadi team. Contohnya ada musabaqah bola sepak di antara masjid-masjid di sini. Okay. Tim Masjid Ibn Abbas, Fariq Masjid Ibn Abbas. Jadi Fariq ini ada satu maksud lagi, itu Ta'ifah. Ta'ifah apa maksudnya? Sama juga, golongan. Atau kadang-kadang itu memang kaum. Tapi kaum bukan yang, contohnya kaum Hawa, kaum muslimat ini itu dipanggil Ta'ifatun Nisa. Ta'ifatun Nisa itu ya, Ta'ifah. Golongan. Atau sesetengah, atau yang kita panggil kumpulan. Kaum pun boleh sebenarnya Ta'ifah. Kumpulan. Ini ada riwayatnya, wallahu a'lam, yang salah seorang Ka'ab al-Ashraf. Okay, Ka'ab al-Ashraf ini salah seorang yang yalmuna al-sinatahum. Al-sinah ini dulu, lepas kita akan masuk ke apa yalmuna ini. Yalmun apa maksudnya yalmun? Yalmun di sini. Memutabelik. Bertariqa yalmuna. Mereka memutabelikkan. Macam mana seorang akan memutarbalik lidah dia? Dia cakap pusing-pusing. Dalam macam itu kan? Ustaz. Memutar dia, memutar cerita lidah. lah. Ya? Memutar lidah, adakah maksudnya yang itu? Macam dia bermain-main dalam lidah dia? Bukan, perkataan dia, mengeluarkan kata-kata dia. Jadi ini bukan maksud yang tadi saya buat macam lal itu. Ini maksudnya apa? Yani dia kita cakap apa contohnya, jom kita makan tembikai, tapi dia sudah bukan kepada jom kita makan kentang contohnya. Yani tembikai tak ada lagi, dia tukar yang semua itu. Jadi yalmuna alsinatahum, salah satu maksudnya memang mereka dalam lidah mereka memperolok-olokkan itu. Sebab salah satu sifat mazmumah, sifat yang tidak baik, apabila seorang seorang biadab yang tidak berakhlak baik, kan, apabila dia bercakap dengan lidahnya yang dia bermain-main itu. Khususnya seorang yang budak-budak kecil kan, macam kalau mereka buat. Ini kena tengok Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya dengan
memperkecilkan mereka, yani keadaan mereka atau sifat mereka macam budak-budak kecil yang tu, yani apabila mereka nak memutar lidah mereka itu, yani. Astagfirullah. Jadi yalbuna alsinatahum, yani bahagian ini apa maksudnya? Mereka tukar atau ubah kalamullah, ya, kata-kata atau firman Allah Subhanahu wa taala dalam kitab mereka, daripada tempat ini ke tempat lain, dalam surah ini ke surah lain, atau dalam ayat ini mereka ubahkan, tukar dengan kata-kata manusia itu, ya. Dengan cara apa ini kita? Alsinatahum, kita tengok ini, alsinah ini daripada lisan, lisanun, lisan, satu lisan. Kalau dua lisan atau lidah akan jadi lisanani, lisan. Alsinah, alsinah. Alsin. Ini bukan adatut ta'rifah, ini bukan alif lam harful qamariyah atau syamsiyah ini, ya. Ini alsinah, yani. Kalau kita nak buat adatut ta'rif, dia akan jadi al-alsinah. Okay, alsinah. Lisan, lisanani, alsinah. Jamak lah tu. Dia jamak. Lidah. Lisan apa maksudnya dalam bahasa Melayu? Lisan. Lisan bercakap. Ya, bercakap. Jadi lisan maksudnya lidah. Kan daripada suratul Balad kita boleh ingat, alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain, kan? Alam naj'al lahu 'ainain, dua mata, wa lisanan wa syafatain, satu lidah, dua bibir, wa lisanan wa syafatain, wa hadainahu an-najdain falaqtahamal aqabah. Tapi dia gagal, dia tidak bagi makanan kepada anak-anak yatim. Bagaimana tak manusia? Jadi alsinatahum bil kitab, kan? Alsinatahum bil kitab, dengan kitab apa maksudnya sini kitab? Kitab Taurat. Jadi ini kitab, al-kitab, dengan al ini bukan di kitab, dengan al ini kita tahu, kan? Ini adatut ta'rif, dalam bahasa Inggeris kita the itu, kan? Adatut ta'rif, al, yang diketahui atau yang ditetapkan. Jadi di sini maksudnya Taurat. Kalau ayat ini kita ikut wa inna minhum ini, yang ini wa inna minhum, dan dari golongan ahlul kitab ini mereka memutar lidah mereka, dan Alkitab di sini maksudnya Taurat. Kalau Taurat ini disebabkan Ka'b al-Ashraf ini, tapi ini Injil juga, sebab ada orang dalam Masihiyah Nasrani juga, mereka juga tukar atau ubah ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Injil. Kalau ayat ini kita akan baca ayat ini, okey. Kalau ada seorang mukmin, astagfirullah, sebenarnya dia tidak boleh jadi mukmin lagi, sebab dia tukar atau ubah ayat-ayat Allah. Kalau ada seorang nak buat sesuatu, memutar lidah dia dalam kitab kita, jadi Al-Quran pun boleh. Okay. Jadi directly secara terus, okay, directly ini maksudnya Taurat atau Injil, tapi indirect way kepada kita, nasihat atau peringatan kepada orang-orang Islam, Al-Quran.
bil kitab. Kalau kita ingat malu-malu ingat ini. Bil kitab sebab ini harful jar kan, harful jar bi. Bi. Al-kitabi. Ada satu lagi minal kitabi. Wa ma huwa minal kitab. Semua. Semua apa? Harful jar ini. فإن منهم لفريقا يلمون ألسنتهم بالكتاب. لماذا؟ Kenapa mereka buat ini? Kenapa mereka memutar lidah mereka atau kenapa mereka mengubahkan ayat-ayat ini? Sebab ini, yang ini. Litahsabuhu kan? Litahsabuhu. Litahsabuhu. Li supaya. Ini supaya. Salah satu maksudnya supaya. Li ini akan ada banyak maksudnya. Salah satu maksudnya supaya, salah satu maksudnya bermatlamat, bertujuan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ada dua maksud di sana. Yang pertamanya yakni matlamat penciptaan jin dan manusia ini hanyalah ibadah sahaja. Okey, untuk li maksud pertamanya. Yang kedua ini agar mereka, supaya mereka akan beribadah. Itu. Seperti sini juga litahsabuh. Supaya tahsabuh ini apa maksudnya? Litahsabuh. Kamu menyangka. Hasiba. Ibadah kita. Hasiba. Hasiba. Oh, hasibah hisab. Ya, hisab. Kan kita yaumul qiyamah atau di padang mahsyar nanti itu dipanggil yaumul hisab. Kan yaumul hisab. Yaumul kan ada doa yauma yaqumul hisab kan yaumul hisab. Yaumul hisab apa maksudnya? Hari pembalasan. Ya, hari pembalasan yang balasan itu. Hari pembalasan itu sama ada juga atau neraka. Jadi kita boleh ingat yang ini daripada hadis riwayat sallallahu alaihi wasallam. Man shama ramadhana kan siapa yang berpuasa Ramadan, ingat ayat ini yang itu apa, dan kalau dia apa hadis Rasulullah SAW, man shama Ramadan sesiapa yang dengan sifatnya ikhlas itu yang bersungguh-sungguh ibadah puasa dan qiyamul lail itu, dia insyaallah ditahsabuh, dia akan dapat yang ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hu ini rujuk kepada apa ini? Dia yang kita beli. Ini kitab ini. Okey. Yang tahsabuhu, yang kamu maksudnya apa? Ditahsabuhu ini hasibah. Menyangka. Dalam bahasa kita ana azunnu, ada kan azunnu. Ahtasibu. Tidak. Dalam kali kita ahsabu. Hisabi. Saya rasa, saya sangka. Tapi jangan lupa, ini sebenarnya ada alif di sini, alif. Ada asalnya alif di sini. Dihazah. Ini jom kita tengok ini ya. Asalnya macam mana? Tahsabuhu. Tahsabuna. Tahsabuna. Asalnya yang ini. Okey, yang ini. Tahsabuna. Tahsabu. Okey, asalnya yang ini. Tahsabu. Kenapa ini berlaku? Sebab lam ini, okey, lam ta'lil. Ini dipanggil lam ta'lil. Lam yang
maksudnya supaya agar itu yang ini. Okay. Lam ini apa tugasnya ini? Lam ini menghazafkan nun. Okay. Lam ini hazafkan yang nun ini. Kalau nun tak ada lagi, okay, dan kita tulis litahsabuhu. Kalau nun tak ada lagi, dalam bahasa kita tak boleh apa, buat yang bu ini. Jadi nun ini akan dipadam, hazaf, kita akan bawa alif ini. Okay, litahsabuhu. Sekarang kita ada satu topik lagi, litahsabuhu. Okay. Dalam bahasa Arab, okay, tata bahasa di sini kebanyakannya ini sangat penting. Ini dipanggil apa? Ini hu ini. Aku. Ya, apa ini dalam bahasa Melayu? Kan kita Dia macam, punya. I, ke, ki, hu, ha, huma, na. Ini apa ini? Kata sendi. Bukan kata domer. Domer. Ya, kata apa? Isim domer kan. Yalah, Kita orang untuk orang. Kitabi. Kitab. Saya punya, dia punya. Ya. Kau lelaki, kau lelaki. Kita bukan, kita. Jadi ini apa ini maksudnya? Milik kan, milik. Kata Oh, milik. Okey. Ataupun kalau kita akan buat rujukan, niat, dia. Ganti Jadi, nama. Ganti nama diri. Ganti nama diri. Ya. Betul. Betul cakap. Baru kita ingat. Ganti nama diri. Kita akan belajar ini nanti insyaAllah. Cuma untuk hari ini, okay, kalau ganti nama diri ini yang ha, hu, hi, ke, ki, kuma, kum, na, tum, dan semua itu, ganti nama diri ini kalau gabung bertemu dengan alif wawiyah, okay, khususnya alif ini, yang harf mad, huruf mad itu, kalau huruf mad akan bertemu dengan ganti nama diri ini. Yang ini jadi alif itu juga akan Hazaf. hazaf. Kerana itulah di sini nun atau alif tak ada. Asalnya di sini litahsabuna. Kalau tak ada lam, contohnya lam di sini tak ada kan? Akan jadi tahsabunahu. Okay. Tapi ada lam di sana. Jadi lam ini yang hazaf, padamkan nun ini, kemudian mestilah ada. Tapi ada kitab di sana, kitab ini kita kena bawa yang hu ini. Jadi kalau hu ini bertemu dengan alif wawiyah huruf ini, jadi alif itu pun tak ada lagi, akhirnya ditahsabu. Sedikit pening, tapi kita boleh. Dia boleh faham, boleh tangkap. Kalau nak praktis ini, itu memang susah sikit. Tapi untuk nak fahamkan sedikit, alhamdulillah boleh. Asalnya ini, tapi ada lam ini, lam yang hazafkan nun. Kalau nun tak ada lagi, haruslah ada alif. Mestilah ada alif. Tapi alif ada di sini, ada bertemu dengan hu ini, kata apa, ganti nama diri. Kalau hu di sini, jadi alif pun tak ada lagi. Ditahsabu. Hazafnya Ustaz. Hazaf Yang padam alif ke ini hilang. akan Hazaf tu padam. Hapuskan. Alif hilang. Akan buat format ni. Buat dia jeli.
ada evolution of the word. Pak sabun, contohnya ada nun. Bila dia masuk lam. Sebab ada lam. Sebab ada ada lam. lam, ya. Sebab ada lam. Nun hilang masukkan alif. Kan? Nun hilang. Alif tu dibuangkan sebab apa? Kalau Dia nak rujuk kepada kita. Ha. Ada hu tu dia. Dia ni Jadi alif tak nak dipakai balik. Tak dipakai. Oh. Daripada nun pada rujuk sini. dia faham. Dari sini ya. Kalau ada doa atau surah yang kita selalu baca untuk yang ini, nanti saya akan bagi contohnya. Kami kecil-kecil. Kita burai. Doa yang wahtisabat. Doa yang wahtisabat. Dalam Ramadan selalu imam baca. Tak, maksud saya untuk yang contoh ini. Oh. Ya Allah, yang waw ini apa ini? Ini. Aku jaga nanti kita kena try dulu. Padahal. Padahal. Wow, padahal. Jadi ini bukan waw al-atf. Ini bukan dan, tak boleh. Bukan penyambung. Jadi ini waw Oh, tumpah. hal. hal. Hal keadaan. Oh, hal. Jangan lupa terjemahan waw yang adanya ada hal, namun, ketika dan sebagainya itu waw hal. Jadi mereka kata apa? Litahsabuhu, supaya kamu sangka, kamu menyanyikan itu, sangka-sangka itu. Ya? Kitab ini apa? Yang daripada kitab, daripada Taurat itu. Wa ma huwa minal kitab. Padahal bukanlah itu yang apa yang mereka sebut daripada kitab Taurat ini. Jom kita padam ini. Sekejap. Okey. Mungkin kita boleh bagi contoh. Daripada surah buat account kat sana. Duduk kat sini ni. Faham? Dia potong. Ya ke? Ada pun tahu. boleh ah? Boleh. Ya, ada potong 16. Kecil. Feel lagi. Sebab ayat ini
lebih kurang kalimah yang sama. Jadi wa yaquluna huwa min indillahi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah. Sama tak bingung. Wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah. Wa ma huwa min indillah. Wa yaquluna ala Allahil kadhiba wa hum Nah, sebab ayat ini semua perkataan-perkataan mirip yang sama. Jadi seperti yang tadi ini, waw ini kan waw. Sama juga di sini waw. Sama juga di sini waw. Kan? Wa ma huwa min indillah atau wa hum ya'lamun. Yang tiga waw ini hal. Ataupun kadang-kadang mereka terjemahkan yang waw terakhir ini wahum ya'lamun. Kadang-kadang mereka terjemahkan ini dengan dan itu. Sedangkan mereka. Dan atau sedangkan mereka. Wow, hal juga. Jadi wa yaquluna huwa min indillah. Ini masih kita harfu jar min indillahi wa ma huwa min indillah. Wa yaquluna 'ala Allahil kadhiba wa hum ya'lamun. Jadi tengok ini ya. Ingat, wa yaqulun, jadi mereka berkata apa? Yani ahlul kitab ini kepada kelompok mereka atau kaum mereka kata apa? Mereka berkata ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Yani selepas mereka mengubahkan ayat. Ini khususnya apa? Khususnya jangan kita lupa ayat-ayat ini mengenai apa? Kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka sembunyikan itu atau mengubahkan ayat-ayat itu, katanya tiada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasyalillah. Jadi wa yaquluna huwa min indillah. Apa yang tadi baca ini, apa yang tadi baca dalam kitab ini itu daripada Allah, padahal sebenarnya hakikatnya apa itu? Wa ma huwa min indillah, itu bukan daripada sisi Allah. Ini sangat penting ah. Tengok, salah satu topik penting di sini. Wa yaquluna huwa min Allah boleh sebenarnya. Kan? Wa yaquluna huwa min Allah. Boleh. Wa ma huwa min Allah pun boleh. Yani ini daripada Allah. Tapi ada di sini satu lagi, indillah. Di sisi. Jadi ini juga sebenarnya yani kalam ini atau firman Allah Subhanahu wa taala di sisi yani Allah Subhanahu wa taala, terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapakah engkau yang mengubahkan ayat-ayat ini? Bukan daripada, tapi dari sisi, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kan inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Kan inna Allahil Islam itu inda. Kadang-kadang inda ini dalam bahasa English mereka terjemahkan dengan before itu. Kan before Allah mereka. Tapi before ini bukan maksudnya yang sebelum itu. Ustaz, indillah dengan ibadah Allah tu sama? Tak, itu ibadah Allah. Itu yang apa? Abdun hamba abdani ibad. Apabila khatib kata ya ibadallah, wahai hamba-hamba Allah, ya ibadallah. Kalau Abdullah, contoh yang kita tiba-tiba masuk, contohnya Abdullah, kan Abdullah, ada seorang namanya Abdullah. Kalau ada ramai orang Abdullah ini
semua itu dipanggil apa? Kan kita kalau kita nak jamakkan itu, ini kita akan jamakkan ini abadilah. Sebab dalam dari kalangan para sahabat ada Abadilatus Sab'ah, ada Abdullah Sab'ah, 7 Abdullah yang sangat terkenal. Jadi insyaAllah satu hari kita boleh Abadilatus Sab'ah, ada Abadilah Sab'ah, yani 7 Abdullah. Siapakah mereka? Seperti Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas dan sebagainya. Abdullah bin Umar dan Abadilatus Sab'ah, 7 Abdullah. Jadi Abdani ibadullah. Di sini indi ini. Wa yaquluna, dan juga ini dan. Ini dan biasa atau ini juga dan. Wa yaquluna, lagi satu mereka kata apa? Wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhib. 'Ala Allahi lafzatullah. 'Ala Allahi al-kadhib. ويقولون على الله الكذب. Allahu Akbar. Jadi inilah sebenarnya salah satu azab pedih kepada mereka, bagi mereka, sebab astaghfirullah mereka ويقولون على الله الكذب. Yani dusta itu, al-kazib ini ويقولون على الله الكذب ini atas Allah Subhanahu wa ta'ala, berkenaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bagaimanakah si makhluk ini, seorang makhluk ini, manusia ini, dia mendustakan tentang Allah. Kalau kita satu minit kita bayangkan yani dia kata Allah kata ini, Allah akan buat ini. Jadi si pencipta nanti, Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak akan terima. Kenapa? Apa hak kamu di sini engkau ini? Penting. Apa itu? Wahum ya'lamun. Bukan mereka tak sedar, bukan mereka ghaflah, lalai apa, bukan mereka kurang ilmu, tak perasan. Oh, saya silap. Tak. Dia sengaja. Yang ya'lamun ini maksud dia sengaja. Dia betul-betul buat. Dia sungguh-sungguh buat. Dia niatnya, akalnya, rohnya dia, perancangan dia, wahum ya'lamun. Apa yang mereka buat, dia tahu. Yang dia tahu, dia dustakan tentang Allah. Dia tahu, dia menipu orang. Dia tahu, dia memutar lidah dia. Dia tahu manusia akan sesat. Sangka di sini apa maksudnya? Akan sesat disebabkan penipuan dia. Dia tahu semuanya. Diorang yang ubah tu macam mana ubah? Macam mana? Ubah? Ya ubah. Yang Apa yang ubah? ubah, apa yang ubah? Contohnya, Isa alaihissalam dalam kitab dia, atau Taurat Musa alaihissalam juga, al-awamir al-ashara itu, atau 9 itu, 7 amaran dan sebagainya. Contohnya Isa alaihissalam dalam salah satu ayatnya, dia sebut apa? Hari ini saya akan nanti ada seorang akan datang. Jadi dia sudah sebut dalam ayat, tapi mereka tukar ini, mereka ubahkan itu, sama ada hazafkan, adamkan itu, atau ubahkan sesuatu lain. Katanya contohnya salvation, mereka sekarang ini mereka kata salvation itu, selamat, amanan itu akan datang nanti, bukan yang kenabian Rasulullah SAW itu dan sebagainya. Ataupun kita sudah belajar di masa Isa AS itu, contohnya minum arak ke, makanan khinzir ke, semua ini sebenarnya dalam ahli kitab pun tak ada, tapi mereka yang sembah ya.
kan dia bertanya ini Isa alaihissalam yang dulu kan kita sudah baca ini. Dia kata, kenapa kamu mengharamkan sesuatu yang halal, menghalalkan sesuatu yang haram? Itu yang cara mereka. Tapi yang paling pertamanya ubahan dalam kitab itu kenabian kerasulan sallallahu alaihi Dia wasallam. lepas tu dia cetak kitab baru lah. Ya, mereka cetak baru. Dia buang. Ya. Tapi inilah manusia. Sebab mereka tidak boleh sembunyikan itu. Contohnya cetakan mereka 100 tahun lalu dan sekarang ini sangat berbeza dalam kitab Injil atau Taurat sekarang ini. Jadi itulah apabila kita buat contohnya Islamic dakwah di Masjid Negara di mana-mana tempat. Jadi kita bawa yang contohnya Injil atau Taurat 9 tahun lalu, 70 lalu, yang 20 tahun lalu. Jadi kita compare semua ini. Tengok ayat ini macam mana, ayat ini macam mana, ayat ini macam mana. Mereka selalunya ubahkan itu. Dia bahasa apa? Ibrani. Jamil. Jawab ya Allah. Sebelum kita ini boleh jawab kita pada ini ya. Berapa hari bulan selamat hari raya? Hari raya lah 27. 27. Rabu. Rasa tak ada kelas. Start dia Ustaz dia Mungkin beberapa minit kita sebut sebab ada berkenaan dengan ulumul Quran. Jadi sekarang manasikul haji. Manasikul haji. kita biasa. Apa manasikul haji maksudnya? Manasikul haji. Manasik ini dulu. Manasik ini daripada nusuk. Manasik haji. Daripada nusuk. Nusuk apa maksudnya? Nusuk maksudnya semua amalan perbuatan dalam kategori ibadah yang membuatkan kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Nusuk itu maksudnya. Nusuk amalan atau perbuatan dalam kategori ibadahnya. Yani amalan atau perbuatan yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini maksud general information untuk nusuk. Tapi nusuk ini ada salah satu maksudnya seperti yang al-ibadah, ibadah. Di mana kita sebut ini? Nusuk ini. Di mana? Di mana kita baca ini? Ya, kan wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Apa maksudnya? Sesungguhnya inna salati wa nusuki di sini. Amalanku. Wa nusuki, ingat. Yani solatku dan ibadahku. Satu maksudnya ibadah, satu maksudnya kurban. Udhi. Adha. Kalau ada kurban, kurban apa maksudnya kurban? Kurban ini juga seperti yang nusuk ini
semua amalan ibadat yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab korban ini daripada qarib. Kan? Qarib. Korib. Dekat kan? Qarib. Jadi yang pertamanya semua amalan ibadat yang kedua, contohnya ada seorang masya-Allah dia khidmat di masjid di sini, atau dia pergi tempat contohnya orang asli ke kita kata apa? Dia korbankan diri dia. Kan? Korban diri apa maksudnya? Adakah dia menyerahkan dia sembelih dia sini? Tak. Dia korbankan diri. Kenapa itu? Kenapa ini? Kenapa dalam bahasa itu juga? Sebab korban ini dalam semua agama, haji atau korban memang ada. Lebih kurang semua agama. Sama ada agama samawi, adyan samawiyah, yani Yahudi, Nasrani, Islam, atau adyan batilah, adyan bukan samawi seperti Buddhism, Hinduism, Shintoism, dan banyak lagi itu. Semuanya ini ada haji, ada korban. Jadi korban apa itu di sana? Korban kita boleh kadang-kadang boleh tengok dalam tempat ma'bad, tempat sembah mereka itu, mereka sembelih. Sama ada anjing ke lembu ke, astagfirullah, banyak jenis-jenis haiwan binatang itu. Jadi mereka sembelih itu dan letak depan berhala-berhala itu. Supaya apa? Untuk mendekatkan diri mereka kepada berhala Tuhan-Tuhan mereka itu. Jadi korban ini yani salah satu ibadat yang kita nak dekatkan diri kita. Tapi dalam istilah mustalah agama kita Islam ini, korban maksudnya yani ibadah ini maksudnya sembelih haiwan itu, yani lembu, unta, kambing dan sebagainya. Apa? Ayam boleh ke ayam? Kaki empat. Tak boleh kan? Kalau ayam ada 4 kaki, tak boleh. Mungkin ada, Allah alam. Binatang. Jadi nusuk ini ibadah. Manasik apa maksudnya? Yani nasik ini maksud manasik ini tempat jadi manasik, mim ini mim tempat mim ini tempat ibadah haji. Tempat ibadah haji kan di mana tempat-tempat itu? Contohnya Muzdalifah, Arafah, Safa, Marwah, kan? Rami, lontar apa? Batu syaitan besar. Jamrah itu. Jamil. Apa maksudnya haji? Haji. Haji. Hajj dalam bahasa linguistik ya, dalam bahasa maksudnya menuju. Okay. Menuju. Macam berputar-putar. Berpusing. Itu satu maksudnya. Satu maksud lagi tahun. Hajj kadang-kadang tahun. Maksudnya jom kita ingat daripada minggu lepas Nabi Musa AS apabila dia bertemu dengan Nabi Shu'aib AS, Nabi Shu'aib AS kata apa? Aku ingin nikahkan kamu dengan salah seorang anak perempuan saya dengan syarat sananya hijaj. Dia kata 7 tahun hijaj. Dia sebut yang haji hijaj. Hijaj itu sananya hijaj, 8 tahun bekerja di sini. Kalau jika engkau fa'in atmamta, jika kamu akan 10 tahun itu daripada kamu, baiknya sekali. Shu'aib AS ini macam
kontrak mereka. Agreement. Agreement itu ya Allah. Jadi memang dia 10 tahun. Allah, dia 10 tahun bekerja atau duduk tinggal bersama dengan Nabi Shu'aib AS. Kemudian dia bawa keluarga dia. Itulah apabila dia bawa keluarga dia dan on the way dia jumpa atau dia terlihat cahaya itu ya. Dia tak bawa adik perempuan, adik ipar dia. Dia tak bawa adik ipar dia. Dia bawa dia punya wife saja. Ya, wife saja. Nusuk ibadah, qurban, haji. Jom. Jadi al-haji ini kita ada apa di sini? Rasulullah SAW berapa kali haji? Satu kali. Satu kali sahaja. Kan itu dipanggil apa? Hajjul. Yang terakhir. Ya, hajjul. Wadah dulu. Kataan dia. Ya, Oh, wadah. ya, hajjul wada. Apa maksudnya wada? Selamat tinggal. Selamat tinggal. Ya, wada. Sebab ni yang sedih. Sebab ni yang sekali. Pasal apa? Farewell itu. But it's the first. Secara And yet bergaji it's farewell. Ya, sebab tahun terakhir. Dia Saya sebelum bergaji. Dah pergi. Belum itu. Saya ada dekat. So, Nabi sebelum itu dia pernah pergi tapi terpaksa balik kan? Ya, untuk umrah. Oh, Untuk okay. umrah dalam suratul Fatih. Oh, itu umrah. Lepas tu dia buat perjanjian kan. Ya, sebenarnya untuk haji juga, tapi yang umrah pun tidak boleh berlaku. Jadi bai'atul ridwan, Yang selalunya. bai'ah. Yang bi'ah itu yang No wonder panggil bai'atul ridwan di apa sebelum masuk ke Makkah itu ya. Lepas tu kisah cerita Uthman radhiyallahu anhu dan Allah menarik dalam suratul Fatih. Jadi hajjul wada' ini seorang yang telah menunaikan ibadah haji dipanggil apa? Haji kan kita kata haji. Haji. Macam mana kita tulis? Jim. Haji. Ini Haji. haji. Boleh ini je. Kalau seorang wanita sa'i apa maksudnya? Sa'i. Berjalan, berlari, bukan? Berjalan cepat Laju. sikit ya. Berjalan cepat sikit ya. Ada satu lagi sa'i maksudnya usaha. Usaha. Yang ayat wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ada ayat, salah satu ayat bagi manusia tidak boleh dapat apa-apa kecuali apa yang dia usahakan. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Di sana ada sa'a. Ini sa'i. Tapi sa'i ini daripada siapa? Hajar. Hajar atau Sarah? Hajar. Siti aja. Siti Hajar atau Sarah? Tak ni. Kita confuse pula. Jangan. Aja. Siti Aja. aja. Siti Siti Hajar. Hajar kan? Salah tinggal. Isteri yang- Si Sarah the first wife. Yang pertama, yang kedua. Kedua. Yang kedua kan. Menariknya Allahu Akbar. Ini salah satu ujian dugaan mungkin kesusahan kepada Ibrahim AS dan juga keluarga ini. Yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh Ibrahim AS pergi ke yang tempat yang tak ada air, tak ada apa-apa pun. Wallahu a'lam, riwayatnya Ibrahim AS ada di mana? Di Urfa, kan? Urfa, Eriha yang Urfa. Di mana itu? Kalau kita baca ini Kufah kan. Irak kan. contohnya ini Arab
salah satu riwayatnya Ibrahim alaihissalam yang lahir di sini. Itu Urfa, Eriha. Urfa. Yang kalau kita cari dalam Google Göbekli Tepe, ada satu tempat di sini katanya yang the oldest place in the human history, dalam sejarah kemanusiaan ini yang paling lama tempat yang ini. Wallahu a'lam. Jadi Ibrahim alaihi mungkin ada di sini, mungkin ada di sini. Yang penting Mesopotamia itu, kan Mesopotamia di sini. Jadi Allah Subhanahu wa taala suruh Ibrahim alaihissalam dari tempat ini ke Makkah Madinah di sini. Allahu Akbar. Makkah Madinah ada di sini. Bawah sekali. Jadi apabila Ibrahim alaihissalam sudah sampai sini, tiba di sini, jadi suruhan Allah Subhanahu wa taala tinggalkan mereka. Tinggalkan mereka. Kisahnya kan menarik. Ibrahim alaihissalam maksudnya, jadi siapa dia? Siti Hajar kan dia bertanya dia, ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, bagaimana? Kenapa? Jadi Ibrahim alaihissalam kata apa? Ini seruan daripada Allah Subhanahu wa taala. Masa dia kata ini, nanti Siti Hajar dia kita bagi contoh kepala dia, jika ini daripada Allah Subhanahu wa taala, tak ada kata lagi. Jadi pergilah. Dia kata okey, kita ada di sini. Itu yang sangat bukan sekarang ini. Masya Allah ada aircon, kain yang macam sebenarnya ada orang. Ini masa itu ada sangat panas, batu-batu yang sejuk. Jadi kita boleh bayangkan itu. Itulah yang Safa Marwah ini. Memang seorang ibu boleh empati atau simpati, dia boleh memahami keadaan Siti Hajar itu, sebab Ismail alaihissalam ada di situ. Dia sekarang sangat menangis, dia tangisan dia nak cari makanan minuman. Allah bagi Cara makanan ni Ustaz. Jadi bukanlah tempat yang macam dekat sahaja, atas sana. Tak ada al-bait. Bagi sana. Tak ada al-bait. Kan menarik itu. Allah Akbar. Safa akan Safa. Jauh. Marwah itu. Kita waktu tu dah dekat dah. Mereka ini sebab mereka tempat ada ekor, Masya Allah, selfie. Yang pertama ini mungkin kita boleh bagi tahu yang Rasul sallallahu alaihi wasallam pada permulaan message atau dakwah Islam ini, mula-mulanya bagi dakwah selalunya di Bukit Safa itu. Rasulullah SAW pada pergi dekat Safa itu dan bagi dakwah Islam. Jadi Al-Hajj Arafah. Jadi mungkin kita boleh akhir ini. Al-Hajj Arafah. Haji itu Arafah. Memang semua ibadah itu mestilah harus wajib. Tapi kalau seorang tak sempat Arafah itu, dia tertidur ke dia haji, dia tidak boleh. Di sini yang sangat penting, masa para sahabat mereka bertanya banyak soalan kepada Rasulullah SAW. Jadi para sahabat, sebab ini amalan ibadah pertamanya mereka, jadi mereka bertanya banyak soalan, ini apa, bagaimanakah ini bolehkah, ini bolehkah. Jadi Rasulullah SAW, la tas'aluni bikathra, kama qala, janganlah bertanya kepadaku banyak soalan. Salah satu sebab kaum-kaum yang sebelum kamu kena dengan musibah atau azab Allah disebabkan soalan yang banyak itu. Mereka banyak soalan kepada nabi-nabi mereka. Kenapa ini? Jadi ikutlah sahaja. Ikut manasikul haji. Wallahu a'lam bishawab.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Astaghfirullah min jami'idz dhunubi wal khataaya wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.